baru. Mak pengantin ha. Penat sikit, jalan sikit je penat. Tu apa tu kau? Terkemala kau tu ha. Eh. Sampai. Dia boleh sampai. Ya. Yeah. Reunion sekolah apa ni? Sekolah. Sekolah enjoy. Kau kan reunion sekolah. Ah, sekolah. Sekolah. Tahun mana? Depan tak ada reunion sekolah, je lah. Sekolah enjoy. Kita nak melayan dia. Ah, tengok. Ah, kita try shout out, shout out. Dan sedap di enjoy corner. Depan paling laut, sedap. Depan laut. Bukit, bukit. Ah, depan laut, konon-konon depan laut. Patung beach. Tapi, padahal. Tapi, padahal. Depan gubuh. Jahat kau. Pengantin semua dah sampai, pengantin baru kat belakang tu baru sampai. Aida Aris pun belum sampai. Aida. Aida. Shout out sedap. Aida. Aida. Aida dah makan tengok. Macam mana kau naik kapal terbang 23 jam tu tidur je? Because it's about tidurlah. tengok TV. Lepas tu tengok cerita Hindustan. Tengok dua cerita Hindustan dah ke dah 6 jam. Tengok dia makan shell out. Tanya. Out. Memang sedap gila. Belum. Nak kita ambil kucing orang dekat dia. Tapi duduk lagi. Ingat ke? Tak ada lah. Jom lah makan. Dengan Aida. Kau tak makan? Allah Akbar. Jangan macam tu. Aku buat kat hijau macam tu. Aku campak je. Campak kau punya video. Ni? Ketam lagi. Rata. Ketam. Sejak. Ujung tu? Apa? Okay. Noha. Shira. Shira makan. Mak pengantin. Mak pengantin. Nak tengah fikir. Nak kapal terbang. Aku takut. Nunggu tak habis sama sampai. Okay lah, balik lah kita nak balik. Oh, Azhar nak balik. Kan? Okay lah, balik lah kita nak balik. Oh, Azhar nak balik. Bye. Jumpa lagi tahun depan insyaAllah. Datang sini. Lagi. Kalau tahun depan dia balik, busy dah jadual aku ya. Ah, lepas dia aku, aku dia. Dia, dia aku, aku dia. Bye dah. Jumpa lagi insyaAllah tahun depan. See you July next year. InsyaAllah. Jumpa lagi. Thank you. Bye. Jumpa July next year insyaAllah. Bye-bye. Za. Apa? Panas kan? Malaysia panas kan? Melekit-lekit. Melekit-lekit dah. Besok kau pakai kot minus berapa? Minus 2. Minus 2. Aku sampai ya besok minus 2. Minus 2 is nothing for me. It's okay. Besok kita tengok Azhar depan rumah dia ada tasik. Tasik dia beku. Penuh beku lagi. Okay. Bye. Bye. Bye Frozen. Bye Frozen. Bye. Mapa siram. Mapa siram. KLIA International. Nak balik. It's about what? 4 in the morning. Ngantuk lah. Bye, thank you. Thank you. Bye, DJ. Bye. Kiss, kiss. And kau tengok aku, kau tengok kau. Bye. Thank you so much. Bye. Lagi, bye. See you next year. Bye.